Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada yang sudi menonton. Apa-apa pun, pertama sekali kita nak ucapkan tahniah kepada pasukan Johor Darul Takzim kerana telah berjaya membawa pulang Piala Malaysia ke bumi Johor. Walah. Okey, syabas diucapkan kepada pasukan Johor Darul Takzim. Untuk hari ini, okey, perlawanan yang terakhir di Stadium Sultan Ibrahim iaitu perlawanan di antara Johor Darul Takzim menentang Borussia Dortmund. Aku memang tak sabar nak tengok game ni. Okey, sebab dia level international kan. Kehangatan Piala Malaysia pun tak habis lagi. Suara pun tak ada lagi. Okey. Tapi tak apa, hari ni kita datang untuk support team JDT. So, insyaAllah nanti kita jumpa kat stadium. Okay? Stay tuned. Bye-bye. Okay, alhamdulillah kita dah sampai ke stadium. Let's go. So, kita macam biasa check in dulu lah. Okay? Tunggu kat dalam. Okay, kita dah masuk ke dalam stadium. So, menanti sehingga perlawanan bermula. Thank you.
Okay guys, datang musim JDT. Pasal Dortmund. Season habis. Okay. JDT JDT. Baik, game baik. Peros baik. Okay. Peros! Peros! Okay, so jangan lupa. Jangan lupa like, comment and subscribe. See ya. Season pass, season pass.